Pasalnya kita tambah menu baru, 2 perkara ni. Isi ketai dengan lala. Sedap tu perkara lah. Pedas tu walik dia dah. Pasal orang-orang lah sana tu dia beri pedas. Tak rakung. Memang asal tak sedap tu nawak lah. Dia kena situ hang badan tau. Dia mari rasa pedas. Tahu rasa tengok mata ambo merah dia lah tu pedas tu. Tapi sedap. Sedap pun nak kat orang ni. Kok lemon kena rasa. Aku petai tangan mendo aku ni kat. Kita hanya membaca. Sedap dah kau ke? Pedas tu balik dah. Udah segar. Kami terbaik lah. Okay. Kalau siapa nak, boleh salah cuma mau makan. Kalau siapa kami terbaik. Sponsor utama, Yakult. Okay, ayo kakak, cak kita. Dadah.